Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, for this video, we are going to continue on the second part of chapter 7. It is still under the user interface, okay? So, the second part of the video relates about the output technologies, the report that you are going to that you must obey lah. Okay, maksudnya dia ada dia punya formatting that you usually see. Okay. Alright. So the first one is about the source document and form design. Okay. Selalunya in most cases awak akan transfer. Okay, you are going to convert from the manual form pergi kepada online form, betul? Okay, so when you convert from the manual form pergi kepada online form, you still need to maintain whatever the data that is needed in the manual form, awak kena maintain dekat dalam awak punya online form. So that is why in the online form, okay, usually awak akan ada awak punya heading zone. Heading zone ni ialah bahagian header lah. Can be the title, can be the title, can be the logo dan sebagainya, and then you have the control zone, and then followed by the instruction zone. Okay, lepas tu awak ada body zone, and then if let's say the manual form tu ada pengiraan jumlah, so you are going to have totals on the bottom right, okay, dan sama juga dekat bahagian bawah ni selalunya you akan ada authorization zone, yang mana the authorization zone tu is usually untuk di top management lah, kan, untuk acknowledgement ataupun untuk approval. So, awak punya layout tu, your online form, your layout tu, dia mesti daripada atas ke bawah. Okay, dia punya flow dia tu. That's why the information should flow on a form from left to right and also from top to bottom. Okay. Selain daripada you convert from the manual form pergi kepada online form, for your system, you are required to produce certain types of output, betul tak? Output awak tu boleh jadi report dalam PDF ataupun report awak tu boleh jadi dalam bentuk Microsoft Excel. Awak punya report tu mungkin can be generated menggunakan PDF ataupun Excel, ataupun awak punya report tu hanya sekadar it is being viewed sahaja dekat dalam screen awak punya sistem tu lah. Okay. So you need to ask yourself several questions. Okay. So antara soalannya ialah why it is being delivered as printed output rather than screen-based information. Ada tak betul-betul kepentingan your output tu kena dijadikan sebagai printed output ataupun hanya mencukupi sekadar screen-based information? Siapa? Who wants the information? Because awak kena faham the information for the manager is different from information from the normal user. Okay, what specific information should be included? Okay, adakah awak perlukan specific information? For example, kalau macam manager tu, dia perlu melihat kepada performance of companies di setiap branch. Adakah maklumat sebegitu diperlukan juga? Okay. Alright. So, when it comes to report design, kita ada 3 jenis report. Sama ada you need to produce a detailed report, or you need to produce an exception report, or you need to produce a summary report.
Okay. Detail report bermaksud dia memang very detail. One or more lines of output for each record is being processed. Can be quite lengthy sebab dia nak detail. For example, okay, kalau macam detail report tu kita boleh tengok dari segi kehadiran lah, laporan ketidakhadiran. Siapa pelajarnya, apa nombor ID-nya, tarikh berapa hari bulan dia absent, reason kenapa dia absent, ada bukti tak sekiranya dia MC, berapa kali dia absent. Okay, so itu ialah very detail. Okay, tetapi untuk exception reports bermaksud report awak tu hanya akan mengeluarkan fakta-fakta ataupun data-data yang berkeperluan sahaja. Contoh, awak punya result. Okay, awak punya academic transcript. Academic transcript awak ialah satu contoh exception report. Kenapa? Because awak hanya nampak subjek apa, grade apa. Subjek apa, grade apa. Awak cuma nampak itu sahaja. But you won't see the detail. Kan? Kuis awak dapat berapa, assignment 1 dapat berapa, assignment 2 dapat berapa. Awak takkan nampak. So itu ialah apa yang kita panggil sebagai exception reports. And the third type of report ialah summary. Usually summary ini diperlukan oleh the upper level managers. Contoh upper level ni ialah kita punya KPP ataupun timbalan rektor ataupun rektor secara keseluruhan. Dia cuma nak tengok, subjek apa yang ramai fail, subjek apa yang success rate dia terlalu tinggi. Itu ialah summary. So, dia hanya nak melihat kepada the total figures. Nampak tak? Dia cuma nak tengok the total figures. Berapa banyak subjek yang tidak memenuhi syarat lulus contohnya. Kan, maksudnya ada berapa banyak subjek yang dia punya failure rate dia terlalu tinggi. So kita hanya nak figures. Ada berapa CS, kita ada berapa? 4 subjek. Dia cuma nak tahu macam tu sahaja. So itu ialah in terms of the summary reports. Okay. And then in terms of the printed output juga, you must have some report design principles. Okay. Jadi your report must be attractive enough, professional enough and easy to be read. So please don't use fonts yang terlalu kecil sampai orang tak boleh nak baca. And if your report involve calculation, your report must provide total and also all the subtotals. Okay. Dan your report juga perlu ada feature seperti header, seperti footer, page header, page footer, column, alignment, spacing, field order, grouping. Okay? Macam yang awak nampak report yang kan yang awak selalu print out macam your academic transcript. Macam mana academic transcript itu is considered as a professional output sebab dia ada header. Kan, dia ada dia punya tajuk, dia ada logo UiTM dekat atas. And then dia ada apa? Grouping. Part 1, subjek part 1. Part 2, subjek part 2. Part 3, subjek part 3. Okay? Pernah keluar dalam soalan test, bukan test. Dalam soalan final assessment, dia minta pelajar untuk lukiskan report yang according to the design principles. Dia bagi case study lah. Dia bagi case study and then based on the case study, it requires the student to draw a report yang mana report itu follow the design principles. Ramai yang tak dapat jawab. Mungkin tak faham soalan ke, I'm not sure. Tapi ramai yang tak dapat jawab because of dia tak tahu what are the design principles. End up dia hanya tulis tajuk dan apalah dia punya jawapan cacah merebah tu. Okay. Alright, so ini contoh
printed output. Nampak tak? Dia akan ada dia punya identifying fields. Okay, so dia dah groupkan. Okay, sebelah kiri store number. And then employee name. Apa dia punya position. Nampak ada header dekat atas ni. Tarikh berapa hari bulan. Title. Okay, lepas tu dia ada melibatkan hours. So dia ada regular hours, overtime hours and total hours. And then dia ada dia punya pengiraan total, pengiraan subtotal, grand total. So macam ni lah report yang awak perlu lukis sekiranya diminta di dalam soalan final assessment dan juga final test. Okay. Alright. And then page header and also page footer. Okay. So every page should have a report header and a report footer. Macam contoh tadi. Okay. And then sekiranya ada repeating fields, it is a best advice to ask the user what they think and can be guided accordingly. Sometimes ada user yang tak perasan ada repeating fields. So you need to confirm with your user, adakah repeating fields ini diperlukan ataupun tidak. And finally, your design must be consistent. Kalau awak tengok, awak punya academic transcript, design dia consistent, betul tak? Bila awak extract your academic transcript masa part 1, macam tu lah dia punya format masa part 2. Macam tu lah format dia masa part 3. Dia akan consistent. Okay. Alright. The next part is about the technology issues. Okay, when it comes to technology issues can be in terms of the output and also in terms of the input. So now, because of we are heavily relies on the internet, okay, so some of the, bukan some lah, kita boleh kata almost all of the web-based system allows the user to download universal files. Okay, in order to support dia punya information needs. Okay, so in terms of one of the output technology ialah email. Tidak semestinya kesemua output awak must be printed. Mungkin output awak tu awak perlu link kepada email, okay, kepada compose email, dan email itu kita boleh directly email kepada the recipient. Mungkin. So nampak tak? Jadi sekarang ni, when you are about to develop a system, you need to think dia punya output dia tu dalam bentuk apa. Kalau misal kata output dia untuk manager contoh. Dan manager mungkin tidak memerlukan printed output. Dia hanya memerlukan report dari segi soft copy. So awak tak perlu nak jadikan dia sebagai PDF. Awak boleh jadikan dia sebagai email output. Ataupun mungkin awak boleh jadikan sebagai blogs. Blogs ni kita jarang gunalah. Tapi ada. So it is useful untuk nak posting news, reviewing current events and promoting products. Or kalau awak perasan, certain system dia dah hantar report itu kepada instant messaging, kepada Telegram, kepada WhatsApp supaya in terms of the collaboration tu lebih pantas sebab orang memang sentiasa tengok dia punya smartphone. Okay. Ataupun kepada wireless devices. Contohnya tablet. Okay, contohnya tablet. Ataupun mungkin the output tu ialah output yang relates dengan heavy multimedia punya components, heavy videos, heavy apa orang kata fotos. Okay, so awak nak kena tengok macam mana output sebegini can be published secara efficient. Kan? Pernah kan bila kata awak tengok kepada certain system, when you want to view the output dia tak keluar. Sebab gambar terlalu besar, sebab video terlalu panjang. So you need to think of a solution. Mungkin video tu kena di compress. Mungkin the photo should be cropped.
Okay. So ini yang dikatakan mungkin awak punya output itu tak semestinya output awak tu hanya berbentuk report, laporan. Your output can be in terms of audio, image, video. Macam mana pula awak nak jadikan output awak yang dalam bentuk audio, dalam bentuk image, dalam bentuk video tu. Macam mana awak nak hantar kepada user. Takkan kita nak print. So, mungkin kita jadikan dia sebagai email attachment. So, nampak tak? Tak semestinya output awak tu everything must be printed. Tidak semestinya. Okay. Can be podcast, can be, ni sekarang kita dah jarang lah. Can be fax. Bermaksud output awak tu awak terus link kepada mesin fax. Dan the fax machine akan directly send to the recipient. Ataupun menggunakan microfilm. Microfilm ni macam awak punya X-ray punya film tu. Kan, adakah awak punya output dalam bentuk begitu? Sekarang pun X-ray kita dah tak banyak, bukan kita tak banyak. Sekarang pun X-ray film kita dah ada pilihan, betul tak? Sama ada kita nak maintain dengan X-ray film ataupun kita nak jadikan dia sebagai CD. Now kita dah ada that teknologi. So nampak tak? Sebab bila pakai microfilm, dia besar. Orang nak bawa susah, kan? Orang nak bawa susah. Jadinya, dia kena think of an innovative way. Oh, kita jadikan dalam bentuk CD lah. Still, the user can get the soft copy. Tak ada masalah. So instead of output menggunakan microfilm punya printed yang besar, orang susah bawa, kita jadikan dia soft copy dan kita attach ataupun embed di dalam CD. Okay, ni contoh lah ni, okay. So, yang lain kita ada digital media, for example CD, DVD, and then we also have the specialized forms of output. Contoh paling dekat ialah mesin ATM. Receipt dekat mesin ATM tu akan sentiasa dalam saiz yang kecil. Tak pernah lagi awak keluarkan duit daripada mesin ATM, awak minta receipt keluar dalam bentuk kertas A4, betul tak? Tak pernah kan? Tak pernah seumur hidup. So bermaksud itu ialah specialized forms of output yang very special. Okay. Alright. Selain daripada the output, you must think also about the input technology. Dari segi input teknologi, adakah awak nak insert data by batch? By batch ni bermaksud it will perform on a specific time schedule. Setiap hari ke, setiap minggu ke, setiap bulan ke. Kan, maksudnya dia akan masukkan data tu by batch. Contoh, bila kita masukkan awak punya examination punya result, kita akan masukkan by batch. That's why bila awak dapat awak punya result, awak dapat by batch juga. Dia tak ada kata, oh, orang A dah dapat result lah, orang X tak dapat result lagi. No, because kita masukkan by batch and should be you will get the output by batch juga. Okay, and now kita dah ada the most popular method lah, kita ada online input. Okay, so online input ni usually it combines the online data entry and automated data capture using input devices. Contoh ialah RFID. Contoh ialah touch and go. Contoh ialah smart tag. Okay, bermaksud dia menggunakan RFID tags, okay, ataupun dia menggunakan, ataupun kalau bukan touch and go, kalau bukan smart tag ni, kita punya credit card, kita punya debit card. Nampak tak? Kita touch kita punya debit card dekat the terminal kan, the payment terminal dekat Watson ke, dekat Guardian ke, kita touch. And then, bila kata kita touch, dia akan connected kepada kita punya online banking. Itu ialah online input. Perasan tak? The payment terminal, kalau tak ada line, awak tak boleh nak touch because dia tak boleh connect dengan kita punya online banking. Faster and more accurate.
Okay, faster and more accurate, minimize the human involvement. Okay, alright. So, kita ada juga input teknologi in terms of point of sale lah. Mak selalu sebut ni point of sale. Awak beli barang, okay, awak beli barang, dekat barang tu ada barcode kan. Scan barcode, bila the cashier tu, bila the teller tu scan the barcode, kita akan nampak dia punya description of the product as well as the price dekat the point of sale punya sistem. So maksudnya dia menggunakan barcode scanner. Okay, dia menggunakan barcode scanner. And then ada juga, ni yang tadilah mak kata, ATM punya card. Ataupun kita ada juga ID card. I'm not sure lah. Awak punya ID card pun, your student card pun, dekat belakang tu ada magnetic. Bukan magnetic lah, dia ada macam barcode, betul tak? Barcode tu, dia connected. Bila awak pinjam buku dekat library, dia akan scan awak punya metric card tu kan. So, dia akan connected kepada awak punya student profile dekat kita punya online system. So, dari situ kita boleh tengok, buku apa yang awak dah pinjam, awak dah pulang ke belum, kalau belum pulang berapa hari awak lewat, berapa denda yang awak patut dikenakan dan sebagainya. Okay. So, jangan main-main pasal pinjam buku. Mungkin sekarang kita dah musim COVID, awak tak pinjam buku lah. But last time kita pernah ada a few cases kena denda sampai beratus-ratus ringgit. Dia tak perasan yang buku itu ialah buku library. Bila dia buat clearance, bila dia dah habis semester 5, dia packing barang-barang dia masukkan sekali buku library itu dalam beg balik kampung dia. Bawa balik kampung. Tiba-tiba nak buat clearance, sangkut. Kenapa sangkut? Ada hutang. Buku yang tidak dipulangkan lagi, berapa ratus dah. Masa tu that particular librarian tu cerita dengan mak. So bayarlah sikit-sikit. Bayar 50. Sebab belum kerja kan? Okay. Dan now kita ada hospital punya barcode patient identification. Kalau dekat hospital tu kan, sekarang bila pakai, apa orang kata, pakai the patient identification bracelet tu kan, bila pakai patient punya bracelet tu, dia kan ada barcode dia. So bila kalau kita scan, kita dah boleh tahu dah. Patient ni dia siapa, dia punya attending doctors, hari apa, berapa hari bulan dia admitted, dah berapa hari dia admitted, apa dia punya diet, kita boleh tahu. Okay. Alright. And then, okay. Tetapi, when it comes to input teknologi yang melibatkan online, sometimes akan berlaku trade-off. Trade-off ni maksudnya apa? Kadang-kadang bila kita nak masukkan data tu, dia di dalam peak hours. Ataupun, pernah kan bila awak nak bayar dekat menggunakan awak punya debit card, kadang-kadang awak touch kali yang pertama tu, dia tak sukses. Awak kena touch kali yang kedua. Kadang-kadang touch kali kedua pun tak sukses. Awak kena bayar pakai cash. Betul tak? So, itu ialah trade-off lah. Mungkin at that particular time, during that particular time, apa orang kata, the online punya transaction tu berada di peak hours. Kan? Ataupun dia berada di dalam maintenance punya time. Jadi dia tak boleh nak menerima any online transaction. So itu kita panggil sebagai trade-off. Sebab tu dia kata dekat sini, when the computer demand is at its highest. Okay, so when it comes to the input technology and output technology, okay, so kita kena sentiasa ingat tentang the security and control issues. Alright, so when you want to have the online report, semuanya kena accurate, semua kena complete, semua kena secure. Kan, bila awak touch awak punya debit card dekat payment terminal, awak mestilah nak ada satu figure yang tepat.
Bila awak touch, awak bayar RM11.10, mesti tolak dekat dalam awak punya bank account RM11.10 juga. Tak boleh lebih. Okay. Alright. So, jadi dia akan ada control issues. Okay. So, control issues bermaksud dia mesti ada in terms of privacy rights. Okay. So, mana-mana data yang very sensitive tu kita kena ada satu akta. Kan, kalau macam UiTM ni sendiri kita ada akta. Mak tak ingatlah akta apa nama dia tu. Yang mana kami tidak boleh mendedahkan sebarang data pelajar kepada pihak luar atas apa-apa tujuan sekalipun. Okay, sebab kita boleh akses awak punya data. Jadi, kita kena protect awak punya data tu. Kita tak boleh orang kata nak jual awak punya data. Mungkin awak akan rasa, alah data kita orang apa je mak yang nak dijual. Tapi awak punya data parents lah. Parents awak kerja apa, parents awak gaji berapa. Boleh jual kat bank. Bank memang sentiasa nak dia punya potential clients yang dia boleh orang kata offer kat kredit lah, insurans lah, gedebak-gedebuk lah kan. So kita ada, UiTM ada akta. Kita memang tak boleh nak mendedahkan. Sama juga dengan akta, kita tidak boleh mendedahkan markah awak sehingga awak mendapat keputusan yang telah diluluskan oleh Senat. Tak boleh. Walaupun orang kata mak bagi this particular people, this particular student, mak bagi dia grade A. Tapi result Senat yang official tak keluar lagi. Mak tak boleh nak bagi tahu the result. Sama juga kalau bisa kata student tu fail. Mak tak boleh nak cakap dia fail. Sampailah result tu keluar. Kita ada akta kerahsiaan pelajar. Okay. And then untuk report-report yang very sensitive, kita kena shred. Kan, kadang-kadang bila awak punya result tu, kita tersalah print, kita kena shred, kena koyakkan, kita tak boleh konyok-konyok buang, tak boleh. Kan tiba-tiba makcik cleaner angkat sampah, kan dia tengok, dia buka, nama anak saudara aku. Tak mahu macam tu lah. So everything kena shred. Okay, so in terms of security and control untuk input, kena correct, kena complete, kena secure, sama juga, okay. And then selalunya kita akan ada audit trail punya files. Ni macam kita punya online banking lah. Berapa hari bulan awak login, apa transaction yang awak buat supaya if anything happen, kita boleh trace. Okay, semester ni ada, mak rasa ada 2 kes. Dia bagi tahu yang dia kena scam. Tak banyaklah 200, tapi untuk student 200 tu quite banyak lah. Okay. So jadi mak kata, lepas tu dia kata macam ada lagi cubaan untuk the scammers tu nak tolak dia punya duit daripada account. So mak kata check the audit trail punya files. Kalau tak ada, insya-Allah tak adalah berlaku that particular scammer. Kan? Kita nak tangkap scammer tu pun, polis nak tangkap scammer tu pun bukan senang. Alright, so kita ni lah, di bahagian kita ni yang kena berhati-hati. Always tukar your password. Memanglah nampak macam leceh. Especially untuk mak lah yang dah berumur, yang mak rasa macam agak payah untuk mak nak hafal password yang baru, tapi kita kena. Because on our part, kita kena protect sendiri kita punya data. Jangan harapkan pihak bank semata-mata. Okay. So, from here, where do we go? Okay. So, after you have already do your interface design, okay, you akan ada prototyping lah. Okay. So, prototyping is awak akan ada repetitive activity. Okay, awak do the prototyping, lepas tu awak test. Dapatkan input daripada user. Berjaya ataupun tak berjaya, apa yang nak diubah, ubah, tukar. Lepas tu present semula kepada the user. Okay, so in terms of prototyping, we have 2 types of prototyping. We have system prototyping and we have the design prototyping.
Apa beza sistem prototyping dengan design prototyping? Sistem prototyping bermaksud sistem yang dah memang sepenuhnya siap. Full featured system. Full featured system. Sistem tu dah siap. Itu ialah sistem prototyping. Tetapi kalau design prototyping is the part yang mana design lah, blueprint. Okay. So kita nak dapatkan verification daripada user. Okay. Kita punya function ni perlu ke tak perlu? Okay. Kalau perlu, kita kekalkan. Ada yang tak perlu, kita buang. Okay. So kita ada dua tau. Design dan juga sistem prototyping. So please bear in mind yang prototyping bukan hanya the full featured system, tetapi your design. Awak punya user interface tu dah menjadi design prototyping. Okay, that's why ada companies yang design prototyping tu dia dah sedia come up with the HTML. Tapi untuk kita, mak tak naklah, apa orang kata, mak tak naklah membebankan awak. So, mak membenarkan your design prototyping tu hanya sekadar sketching. Sketching tu pun dah kira sebagai design prototyping. So, kita akan verify dekat mana button tu sepatutnya kena ada, dekat mana apa data yang terlibat dan sebagainya. Okay? Alright. Okay, so yang ini apa tadi? Trade off. Okay, so input must be correct, complete. Avoid misunderstandings. Okay, kena ada accurate specification. Managers can evaluate the working model more effectively than a paper specification. That's why kita memerlukan prototype. Okay, system analyst can use a prototype to develop testing and training procedures. Reduce prototype, reduce the risk and potential financial exposure. Okay, alright. So, somehow kita boleh juga ada potential problems, okay, in terms of the quality lah, okay. Because of the rapid pace. Kita selalu nak cepat. Kadang-kadang kita ada tendensi untuk nak menghasilkan satu sistem ataupun satu design yang kurang berkualiti. Right, okay. And then other system requirements such as reliability dengan maintainability cannot be tested using a prototype. Okay. And in very complex system, the prototype can become unwieldy and difficult to manage. So ini ialah dia punya disadvantage. Maksudnya prototype tu ialah satu advantage, tetapi still dia ada juga disadvantage. Sebab in terms of reliability dia, kita susah nak test untuk prototype dengan prototype. Dan kalau sistem tu terlalu besar pun, kita susah juga nak tengok menggunakan prototype. Alright? Okay, so I think that would be all for chapter 7. Okay. Chapter 7, awak kena study for your test. Sebab after this, minggu ke-12, kita akan ada individual test. Individual test akan cover chapter 6, chapter 7 dan chapter 8 sahaja. Okay, dan draw awak punya DFD. Okay, so percentage 20%, okay, 20%. So, agak banyak, jangan main-main, okay. Any problem, you can always ask me semasa kita punya live session. Okay, all the best, good luck. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.